Selaras dengan seruan Kerajaan Negeri Clean Up Terengganu dan hari Jumaat yang lalu pun seluruh negeri mengadakan kutubah untuk kita memastikan keadaan negeri kita bersih. Jadi kita mengambil buat program pada hari ini di peringkat kampung untuk memastikan kita mempraktikkan apa yang dikendaki, yang dikatakan dalam kutubah yang dikenaki oleh Menteri Besar Terengganu. Dia juga merupakan satu amalan agama kita. Ya, kebersihan itu sebahagian daripada iman. Jadi kita nak lihat agar besut terus bersih. Sebab itu kita mengadakan program ini dan kita akan adakan program ini cara kecil-kecilan di setiap kampung supaya kita mendapat penyertaan daripada orang kampung dan kesedaran bahawa pentingnya kebersihan untuk kita.